Assalamualaikum dan salam sejahtera Belitin Pahang 22 September 2021 Saya Jana Kamaru Zaman bersama anda dalam Belitin Pahang Mesyuarat Majlis Mesyuarat Kerajaan MMK Negeri bersetuju menaikkan elaun bulanan bagi 543 pengurusi jawatan kuasa pembangunan dan keselamatan kampung JPKK di Pahang daripada RM500 kepada RM750 berkuat kuasa pada 1 Jun lalu. Yang amat berhormat Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Haji Warus Diwa Ismail berkata, nilai kenaikan itu ditanggung oleh kerajaan negeri terlebih dahulu sehinggalah kelulusan mengenainya diperolehi daripada agensi kerajaan persekutuan iaitu Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB. Adalah diharapkan dengan kenaikan ini dapat sedikit sebanyak mengurangkan beban keuangan mereka seterusnya menjadi pendorong untuk menunaikan peranan dan tanggungjawab dengan lebih berkesan lagi. Beliau juga berkata pada mesyuarat MMK sama, kelulusan diberi kepada cadangan pewujudan tiga lagi JPKK di negeri ini iaitu JPKK Kampung Seri Sedia, JPKK Riglet dan JPKK Kampung Raja kesemuanya di Cameron Highlands. Menurut beliau, sementara menunggu kelulusan keuangan dan penubuhannya oleh KPLB, kos bagi pengendalian ketiga-tiga JPKK ini juga akan ditanggung terlebih dahulu oleh kerajaan negeri. Atas perwujudan JPKK-JPKK yang baru ini, diharap perkhidmatan kemasyarakatan yang lebih padu dan berkesan dapat diberikan demi manfaat penduduk di kawasan-kawasan terlibat. Kerajaan Pahang melalui Jabatan Perhutanan Negeri Pahang JPNP menyampaikan geran penyelidikan dan pendidikan perhutanan Taman Negeri Rompin sebanyak RM50,000 kepada lima penyelidik hari ini. Ya Amat Berhormat Menteri Besar Pahang, Datuk Sri Haji Warus Ismail menyampaikan geran penyelidikan tersebut di bawah kumpulan wang pembangunan hutan KWPH bagi menampung keperluan tersebut. Lima penyelidik yang menerima geran penyelidikan hari ini ialah Dr Razak Tarhim dari Universiti Putra Malaysia UPM, Dr Zarul Hasrin Hashim dari Universiti Sains Malaysia USM, Dr Nazirah Muhammad Abdullah dari Universiti Tun Hussein Onn Malaysia, Dr Syamsul Kamis dari Universiti Kebangsaan Malaysia UKM dan Dr Muhammad Nur Faizal Ghazali dari Ibu Pejabat MARDI Serdang. Pengarah JPMP yang hormat Datuk Dr Muhammad Zihamri Muhammad Yasin berkata, geran yang julung kali diwujudkan ini telah dilancarkan permohonannya bermula 26 Julai hingga 25 Ogos lepas. Setiap penyelidik akan menerima geran penyelidikan bernilai RM10,000 untuk melaksanakan kajian di Taman Negeri Rompin pada tahun 2022. Permohonan geran ini telah dibuka kepada semua penyelidik daripada Institut Pengajian Tinggi IPT dan Agensi Penyelidikan Kerajaan dan Badan Bukan Kerajaan NGO. Beliau berkata antara tujuan geran penyelidikan ini antaranya adalah untuk menggalakkan pelaksanaan penyelidikan dan kajian perhutanan melalui pengumpulan maklumat baru berkaitan biodiversiti di kawasan berkenaan. Selain itu, gerai ini juga untuk memperkaya dan mengemaskini gedung ilmu dan pendokumentasian tentang biodiversiti yang masih banyak tersimpan dan belum diterokai sepenuhnya di Taman Negeri Rompin. Ia juga bagi memperkasakan bidang-bidang penyelidikan dan kajian perhutanan yang memberi impak ke atas cara pengurusan dan pemeliharaan biodiversiti. Geran ini juga dapat meningkatkan penerbitan saintifik berkaitan penyelidikan dan kajian perhutanan serta menggalakkan jaringan kerjasama penyelidikan dari IPT, Agensi Penyelidikan Kerajaan dan Pertubuhan Berdaftar. Beliau berkata kerajaan Pahang berharap geran penyelidikan ini dapat melaksanakan kajian dengan jayanya dan akan dapat menaikkan nama Taman Negeri Rompin sebagai hub penyelidikan unggul bagi negeri ini. Pahang mencatatkan sebanyak 688 kes baru COVID-19 hari ini dengan Kuantan menjadi daerah paling banyak kes. Berdasarkan maklumat daripada Jabatan Kesihatan Negeri Pahang, Kuantan mencatatkan sebanyak 228 kes, Temerloh 158 kes dan Pekan 61 kes. Lipis pula mencatatkan sebanyak 41 kes, Rompin 44 kes, Cameron Highlands 37 kes, Bentong 29 kes, Cerantut 28 kes, Bera 26 kes, Maran 24 kes dan Raup 12 kes. Selain itu, pada hari ini juga sebanyak empat kematian dan empat kluster baru dicatatkan iaitu kluster Jalan Ehsan Bandar Jekemaran, kluster Bandar Damansara Kuantan, kluster Kampung Sungai Gabung Bentong dan kluster Kampung Sungai Gapoi Bentong. Dalam pada itu, Jabatan Kesihatan Negeri Pahang mengingatkan orang ramai supaya terus mematuhi prosedur operasi standar SOP yang telah ditetapkan meskipun telah lengkap menerima vaksin. Sentiasa mengamalkan kawalan kendiri dengan memakai pelitup muka secara betul, menjaga jarak fizikal 1 meter, kerap membasuh tangan dengan sabun dan air atau gunakan cecair pembasmi kuman dan segeralah ke klinik kesihatan berhampiran sekiranya anda bergejala. Jika rakyat di negeri ini mengekalkan disiplin dan patuhi SOP, maka rantaian COVID-19 pasti dapat diputuskan. Kerajaan Pahang sambut baik pembukaan Genting Highlands dan Pulau Tioman yang diumumkan oleh Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya yang berhormat Datuk Seri Haji Nansi Shukri di Parlimen semalam. Pengerusi Jawatan Kuasa Pelancongan, Kebudayaan, Alam Sekitar, Peladangan dan Komoditi Negeri Pahang merangkap Ahli Dewan Negeri Lancang yang berhormat Datuk Seri Haji Muhammad Syakir Haji Syamsuddin berkata hal berkenaan telah lama dinanti-nanti pemain industri yang tidak dapat kebenaran beroperasi akibat COVID-19. Pihaknya juga mencadangkan agar tempat-tempat seperti Bukit Fraser, Cameron Highlands, Kuala Gandah, Taman Negeri dan Taman Negara juga dibuka kerana tempat-tempat ini telah pun mematuhi syarat yang telah ditetapkan oleh MKN iaitu mencapai imuniti kelompok. Lebih 90% penduduk yang menetap di situ telah mendapat vaksin jadi pihaknya berharap Menteri Pelancongan dapat memberi pertimbangan sehabis baik kerana negeri Pahang ini besar dan banyak produk pelancongannya. Sementara itu, yang berhormat Datuk Seri Haji Muhammad Syaka turut berharap agar tempoh yang ada untuk beroperasi sementara musim tengkujuh tiba dimanfaat sebaik mungkin oleh penduduk dan pemain industri di Pulau Tioman. Pihaknya berharap dalam masa dua bulan ini, pihak pemain industri dapat mematuhi dan mengikuti segala SOP yang ditetapkan oleh Majlis Keselamatan Negara MKN. Keprihatinan kerajaan menerusi pemberian pelbagai bantuan terutama bantuan prihatin Pahang BPP yang disediakan khusus ketika situasi pandemik COVID-19 ketika ini. Seorang penerima BPP, Puan Aini Ibrahim yang bekerja sebagai tukang masak di Sekolah Menengah Agama SMA Dong Raup mengakui bahawa kehidupan sangat terjejas sejak pandemik COVID-19 melanda. Akibat hilang punca pendapatan, dia kini mengusahakan kebun bagi menampung kehidupan dia dan keluarga. Justru, pemberian bantuan oleh pihak kerajaan Pahang benar-benar melegakan golongan yang terjejas pendapatan akibat kehilangan pekerjaan. Dengan bantuan ini, bolehlah meringankan beban kan sikit. Alhamdulillah lah ha, kerajaan nak bagi kan. Alhamdulillah syukur sangat. Sebab kita pun masa PKP ni memang banyaklah terjejas. Bukan sikit memang banyak. Sementara itu, seorang pelajar CJ Pelajaran Malaysia SPM 2020, Nur Syafizah Sarifi, sangat berbangga dan gembira apabila segala usahanya dalam SPM akhirnya membuahkan hasil dengan pencapaian 8A sekaligus dapat membanggakan ibu bapa serta memberi manfaat buat dirinya sendiri. Dia yang merupakan bekas pelajar Sekolah Menengah Agama SMA Al-Fatah Batu Talam Raub, kini menduduki sijil tinggi agama Malaysia di Mahat Sultan Ahmad Shah Jengke. Manakala seorang imam masjid kampung Jeruas, Encik Saidin Harun pula sangat bersyukur dengan keprihatinan pihak kerajaan menerusi kepimpinan yang amat berhormat Menteri Besar Pahang terhadap imam masjid di seluruh negeri dengan pemberian sumbangan jubah. Saya mengucapkan juga terima kasihlah kepada yang apa yang sudi memberi sumbangan-sumbangan ni apa ni semoga Allah akan beri saham pada mereka lah Kesemua mereka telah menerima sumbangan masing-masing pada program penyampaian peruntukan khas yang amat berhormat Menteri Besar Pahang dan bantuan prihatin Pahang tahun 2021 di Masjid Sultan Abu Bakar di Rao. Pada program itu, sebanyak 74 masjid dan surau telah menerima sumbangan jubah kepada imam-imam, manakala sebanyak 23 orang menerima insentif bagi pengusaha kantin dan dewan makan bagi sekolah menengah agama negeri. Manakala, seramai 8 orang penerima bantuan khas keuangan kepada penggerak masyarakat orang asli dan penyelaras pembangunan insaniah masyarakat orang asli, serta seramai 6 pelajar turut menerima insentif kecemerlangan CJ Pelajaran Malaysia SPM 2020. Sebuah ladang dan kilang kelapa sawit milik syarikat RMDC Sendan Berhad di Rauk Pahang antara tiga lokaliti dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD bermula hari ini sehingga 5 Oktober. Lokaliti yang terletak di Bukit Koman dalam daerah Raub itu sudah mencatatkan lebih 20 kes COVID-19 yang turut meliputi Taman Kemajuan, Taman Muhibah dan Taman Amalina Lestari. Kes indeks dikesan pada ahad lalu apabila seorang pekerja tempatan bergejala demam dan batuk sebelum menerima rawatan namun telah mencetuskan kluster industri di Mukim Gali. Bukit Koman yang didiami lebih 5,000 orang penduduk satu ketika dahulu pernah terkenal dengan industri pelombongan emas sebelum berubah kepada aktiviti penanaman komoditi. Ketua Pengarah Majlis Keselamatan Negara Jabatan Perdana Menteri Datuk Rozi MD Saad berkata, turut dikenakan PKPD di negeri berkenaan yang berkuat kuasa sehari kemudian hingga 6 Oktober depan ialah Kampung Baru Cenderawasih, mungkin pekan dalam daerah pekan. Kesemua tindakan tersebut diambil setelah membuat penilaian risiko serta nasihat daripada pihak Kementerian Kesihatan Malaysia KKM. Prosedur operasi standar SOP adalah sama seperti yang diumumkan sebelum ini. Sekian Buletin Pahang bersama Unit Komunikasi dan Media Pahang. Ikuti Pahang Media di Facebook, Instagram, YouTube dan Twitter. Teruskan bersama Buletin Pahang bagi mendapatkan maklumat terkini di negeri Pahang. Assalamualaikum.